Okay guys, kita berada di mana? Saya tunjuk tempat dulu. Ini ialah MPE ini ialah persimpangan Jalan Templar. So kalau keluar daripada Jalan Templar ataupun Jalan Gasing nak masuk ke MPE menghala ke Auckland Road, kita berada di penjuru lah. So nama kedai ni ialah Fair Park Corporation Fair Park Corporation. So kita tengok kereta. Woi, apa kereta ni? Jangan main-main ni. Ini kereta mahal. Nampak cantik. Okey, kereta ni saya akan buat review yang sendiri untuk dia sebab dia kereta rare Okey, so kita jalan tengok semua kereta yang ada kat sini dulu. Pertama, woi. Memang menggiurkan Ini kereta apa ni? Siapa tak tahu ketuk kepala. Okey, kita tengok apakah spek dia. Toyota Supra SZA90. Year end promotion 358888 saja, ada 5 tahun warranty boy. Tahun 2020 2.0 turbo 255 horsepower, ada line tracing assist, pre-crash, Toyota safety sense, 8-speed transmission, rear camera, push start, keyless entry, multifunction, touch player dia ada touch screen lah. Mileage dia 11,000 sahaja boy, dia ada macam dashcam juga. Okay. Jangan main-main ni. Hui. Baru semalam saya nampak Toyota Z4, hari ni saya nampak adik dia. Iaitu BMW Z4 lah, bukan Toyota Z4. Hari ni kita nampak adik dia iaitu Toyota Supra. So Supra ni nampak cantik. Ini GR ke? GR ke? Ataupun logo saja. Okey, so Toyota Supra dia punya cantik ni. Dia punya ni pun dah cantik dah. Tengok. Just the nameplate alone is very very nice. Dia punya lampu, tengok. Tengok dia punya integrated spoiler kat belakang. Tak boleh tahan ni. Memang tak boleh tahan. Okay. Ada lampu alang-alang F1 alang-alang F1. Dia punya bahu, tengok bahu kereta dia. Oi, seksi gila. Seksi gila ni. Okey, Toyota Supra. Tengok bumbung dia melengkung di tengah. Okey, ada wind tunnel technology untuk lebih aerodynamic. Dia punya third brake light dekat atas. Dia punya adalah macam nampak tapi bukan Nampak tapi bukan. Dia punya hood ialah clamshell siapa yang tak faham clamshell, nampak dia macam siput. Bukan siput, dia macam apa ni? Macam clamp dalam bahasa Melayu ialah apa? Clamp. Okey. Dia macam siput lah, jenis siput. Semua buka hood dari atas macam ni ataupun macam ni. Alright. So dia sampai kat fender. Kat fender ni. Lampu depan dia tengok LED LED 6 biji boy, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia punya DRL kat bawah muncung panjang. Ok, ini ala-ala kereta Amerika sebab dia punya front very very long Ok, kereta kedua ialah Mini apa ni? Ini ialah Mini Paceman Paceman tau. Tahun 2016 1.6 turbo 165,000. Ini harga body saja ini belum on the road lagi. Tengok dia punya rim warna hitam, warna gelap. Dua pintu This is a two door. That's why it's called a Paceman, it's not a Countryman. Okay, dua pintu saja, belakang tak ada pintu. And then dia punya belakang tengok, warna coklat ni pun boleh tahan. Okay, boleh tahan juga. Mini Cooper S This is a Cooper S Paceman. Boleh tahan. Okay, siapa yang suka kereta ni, bagi tahu kat komen. Warna coklat ni ada yang suka, ada yang tidak lah. Tapi saya tengok okay juga. Dia punya depan boleh tahan.
Tengok dia punya garnish kat bawah. Ha. Chrome garnish. Boleh tahan lah. Okay, 165. Boleh beli. Siapa yang single, boleh beli. 165 eh. Body price. Okay. Ini pula. Oi. Ini kereta dah pupus di Malaysia eh. Siapa yang minat kereta ni, kena beli kat sini lah. Ini ialah Toyota CHR. Kita tengok spek. Toyota CHR 2018 1.2 turbo eh. Turbo. 173,000 sahaja. Ini harga body eh. Tidak termasuk on the road. Dia punya handling fee. Dia punya insurance. Dia punya inspection belum masuk lah. So ding-dong-ding-dong lebih kurang mungkin 8,000 ke bawah. 8,000 ke bawah. Okay, cantik. Warna ni biru cantik. Look at the lines here. Fui yo. Memang-memang menarik eh. Kereta ni masa dia sebelum dia keluar dalam apa ni, dalam semua gambar-gambar Instagram, Facebook, YouTube, memang mengancam. Tapi bila kita tengok kereta yang sebenar, macam okey-okey je. Tapi kita tengok garisan eh. I show you the lines. Satu garisan melengkung ke bawah. Di atas warna hitam tu eh, there's an indentation concave inside. And then tengok ni. Ini bahagian paling seksi sekali kereta ni. Nampak? Garisan yang ini. Tengok. Oi, kalau angin, dia seolah-olah ikut wind tunnel tau. Angin menurun dari atas ikut lampu ke bawah. Ke bawah, dekat bawah pintu, terus sampai kat belakang. And then dia naik balik ke lampu belakang. Oh, memang seksi. Tengok. Tengok ni. Ha. Nampak macam mirip-mirip BMW i8. Ha. Seksi kan? Okay. So, pada kawan-kawan yang minat kereta ni, sekarang kat Malaysia dah pupus kereta ni. Okay, boleh beli kat sini. 170 berapa? 3,000. Boleh tahan ni? Eh? Boleh tahan. Okay. Tengok dia punya spoiler. Spoiler kat atas. Tengok third brake light. Ha. Hey, warna ni boleh tahan tau warna ni. Dia punya lampu ni GR Yaris tiru dia dah. Dia dapat daripada GR Yaris dapat daripada dia. Okay, sebab dia abang. Very nice eh. Memang cantik. Okay, buka pintu dekat mana? Buka pintu kat sini tau. Ha, yang ni susah sikit. Kena tarik buka pintu dari sini lah. Macam HRV lah. Dia pelik sikit. Ha. So, dekat kat belakang tak nampak. Eh, mana nak buka pintu ni? Ha, dekat atas. Okay. Ha, ini kereta yang biasa sikit. Ha, dari belakang boleh nampak. Ha, siapa yang berangan-angan nak jadi menteri tapi tak boleh menang dalam pilihan raya, belilah kereta ni. Beli kereta ni, cari satu driver, bayar RM2,500 sebulan. Dah boleh jadi, boleh rasa menteri dah. Okay, kereta ni baru sampai, so maka tak ada harga eh. Ini Velfire. Kalau nak lebih prestigious, lebih atas sikit daripada menteri, beli yang ni. Kenapa? Yang ni Alphard. Alphard lebih atas daripada Velfire sikit. Ini dia punya spek eh. Alphard Type Black 2017 2.5 eh. 2.5. 230,000 je. Okay. Hanya dengan 230,000 anda boleh lebih baik daripada menteri. Dia ada body kit Modelista yang ni. You can see the Modelista body kit at the bottom with the chrome garnish. Very very sporty. Dekat tepi. Dan di belakang. Okey, antara Alphard dengan Velfire ni eh, saya lebih sukakan Alphard. Tengok dia punya Modelista body kit kat bawah, dia punya garnish kat bawah, dia punya exhaust 4 segi eh. Hui, memang mengancam ni. Okey, menteri pun kalah. Kalah ke longkang eh, masuk longkang. Okey, yang ni lagi satu Alphard V6. Bila V6 dia 3.5 lah. 3.5, yang ni sudah modify. Tengok dia punya rim besar gila nanti. Tengok dia punya exhaust dulu. Exhaust dia sudah merecik, boy. Tengok. Hey. Oh, exhaust ni jangan main-main dah. Exhaust dah menang orang. Tengok rim dia. Oh. Race eh. Ha, siapa yang tahu rims,
Ini RAYS rim race, tengok dia punya tayar 245/40R20. Hui, dia punya nipis tayar dia 40 je. Ini Goodyear eh, tayar Goodyear. Depan pun sama lah. Okey, depan pun sama. Rim dia memang merecik lah. Okey, datang dengan body kit Silk Blaze eh. Silk Blaze merupakan lagi satu body kit daripada Jepun eh, yang kurang kita kenali, tapi dia memang kelas. Okey, model Lista dengan Toyota biasa-biasa je. Silk Blaze lebih up sikit. Haha, pada korang yang tak tahu lah. Up sikit. Okey. Pada kita ingat tak review saya dekat Step Wagon. Step Wagon tu ada Silk Blaze punya body kit. Apa spek kereta ni? 2.5. Oh sorry, V6 pun 2.5. Mungkin yang belakang tu stiker sajalah. Ini Alphard G eh, spek G 2017, 2.5, 240,000 saja. Kalau saya lah, kalau saya, saya beli yang ni. Sebab yang ni lain tau. Kau tengok ni, dia punya kereta dah lowered sebab dia punya rim dah besar, tayar dah nipis, body kit dia garang. Tengok yang tu. Yang tu kalah, tergolek. Hoi, kalau aku beli yang ni lah. Memang mengancam. Tapi yang ni tak mahal sebab dia punya dalam, dia punya dalam masih fabric. Aku rasa yang ni fabric. Ya betul, fabric. So tak mahal, tak mahal. Okay, ini pula warna yang lain sikit. Ini Velfire warna lain sikit. Saya kali pertama mungkin dapat nampak warna ni. Ini warna apa eh? Siapa tahu ni warna apa? Dia macam champagne gold tapi dia ada coklat sikit, lebih coklat. Ini spek Velfire X eh. 2018, 2.5, 215,000 sahaja. 215 sahaja. Harga body eh, harga body. Belum lagi harga on the road. So tengok yang ni 215, yang tu 240. Aku beli yang tu. Okey, ni lagi satu sebiji Alphard datang dengan model Lista body kit. Kita tengok kedua-dua kat belakang. Saya bagi spek dulu. Yang ni Alphard S eh. S fully loaded. 2017, 2.5, 238,000. 238,000. Ui, memang cantik. Tapi saya masih suka yang itu eh. Saya orang setia, tak akan tukar. Hehehe, jangan main-main. Okey, tengok belakang eh. Okey. Yang ni pun ada exhaust 4 segi tapi sebelah dah gelap. Okey, yang ni dengan model Lista body kit. Biasa-biasa je. Yang ni apa body kit pun tak ada, kosong, Velfire. Okey. Yang ni yang paling best. Alphard dia masukkan V6 punya stiker lah. 2.5. Yang ni apa yang hebat dia? Dia punya rim. Saya memang minat dia punya rim. Bila dia dah masuk rim besar, tayar nipis dah nampak lowered. Hui, kereta dia nampak body fight boy. Okey guys, so sini kereta-kereta dia macam ni lah. Alphard Velfire, Alphard Velfire, CHR, Cooper S, Supra, Honda S660 eh. Ada lagi sebiji Noah dan Mercedes A-Class. Jom kita tengok. Okey, kita tengok A-Class dulu. Ini baru sampai juga, tak ada harga. Siapa yang minat boleh tanya abang harga lah. Saya bagi nombor handphone kat bawah eh. Kereta ni ada peminat dia tersendiri. Okey, so ini A180 eh. Kalau tengok lampu dia, sini memang cantik. Memang cantik. A180. Kereta biasa-biasa je. Okey, lagi sebiji ialah Toyota Noah. Ini bukan apa nama? Ini bukan adik kepada Alphard. Ini sepupu kepada Alphard. Sebab Noah dia memang rare. Toyota Noah eh, dia bukan Voxy lah. Dia bukan Voxy, dia Noah. Nama dia Noah. N-O-A-H. Okey. Nanti saya akan buat review penuh kereta ni sebab dia rare. So bila dia rare, saya akan buat review untuk kereta ni. Nampak? Okey. Ini nama dia. N-O-A-H. Macam orang Malaysia. Kau tanya, kau buat mistake ni ke? No, Noah. No, Noah. Noah, ini dia. Okey, jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.